Sekarang ni Wak nak ceritakan pasal bakal-bakal jenazah yang berada di kampung Laut Menyanyi. Apa hukum azan 10 pagi, Mak? Haram ni! Haram ni! Betul ke kau nak jadi artis? Why not? Kita doa. Kami bertiga pun... Arab. Tuan faham semua bahasa lah. Kesan saya ni, owner syarikat rakaman. RM500,000. Produk apa ni? Nak selfie sambil istighfar, eh? Kalau macam tu, mam je lah azan, kan? Saya batuk dah 3 hari. Isap. Tangan ni, tangan. Wuduk. Masuk Facebook, IG. Sekali jalan macam biasa. Dari dia kita datang. Dari dia kita datang. Great. Okay. Kukupai. Udah lelbut lagi. Kuswadi ni kekasih aku. Kita orang selalu mengunyit. Kan? Kiamat dah dekat. Mustahil makin jauh.